Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat sejahtera kepada semua yang beri cikgu. Apa khabar semua? Cikgu harap semua dalam keadaan sihat, fizikal yang sihat, minda yang cerdas. So supaya kita dapat teruskan lagi pelajaran kita untuk hari ini. Okay. So untuk hari ini, tak apa. Untuk hari ini kita akan teruskan kepada panjang jisim dan sepadu cair. So hari ini kita akan di akhir pembelajaran, murid akan dapat mengetahui istilah dalam jisim dan banding jisim objek dengan baik. Okey. Sebelum kita masuk kepada jisim, cikgu memang suka ulang-ulang supaya kita ingat balik apa yang kita pelajari. Okey. Ulang kaji panjang. Yang pertama kita ingat lagi, kita ingat semula istilah-istilah dalam panjang. Kita baru je, panjang ni baru dalam 2 minggu lepas kan kita dah belajar. Yang pertama kita kena ingat apa itu istilah yang terdapat yang panjang. Yang pertama panjang. Okey, panjang tu macam mana? Panjang. Okey, panjang. Kalau pendek, pendek. Pendek, panjang. Yang kedua pendek. Yang ketiga tinggi. Tinggi. Apa tu? Rendah. Okey. Tu yang tiga dan keempat. Tinggi dan rendah. Dekat. Yang kelima dekat. Kemudian yang jauh. Okey. Tu ingat istilah-istilah panjang. Kemudian kita buat perbandingan panjang. Sama ada lebih panjang daripada atau lebih pendek daripada. Tu. Contoh. Pensel tu lebih panjang daripada pensel. Pensel Aiman lebih panjang daripada pensel Firas. Contoh, tu contoh. Okey. Pensel Adilia lebih pendek daripada pensel Alisha. Tu contoh. Okey. Lebih tinggi. Tu lebih tinggi. Lebih tinggi ni contoh saya lebih tinggi daripada awak. Memang tinggilah kan saya masuk kelas, tinggi. Sebab kita dah umur dah jauh, saya dah berapa dah. Okey. Ataupun rendah daripada awak lebih rendah daripada cikgu. Yang tu rendah. Rendah untuk orang yang rendah, tinggi untuk yang tinggi. Okay, contoh KLCC. Siapa yang pergi KL tahulah KLCC tu tinggi macam mana. Kita tengok ke atas. Rendah kita tengok ke bawah. Dekat dan jauh. Dekat atau jauh dengan. Contoh isteri saya dekat dengan saya. Dekatlah, duduk dekat satu rumah. Awak jauh dengan saya. Saya dekat Kota saya dekat Pasir Gudang, awak dekat Johor Bahru, jauh dengan saya. Itu adalah dekat dan jauh. So ingatlah, lebih panjang daripada tu macam mana? Objek dia yang pertama tu mesti lebih panjang. Kalau lebih pendek daripada yang objek yang pertama tu mesti lebih pendek. Dia mesti ada perbandingan dua objek. Yang panjang ataupun yang pendek. Lebih tinggi, objek yang pertama tu mesti lebih tinggi. Tengok betul-betul gambar. Objek yang kedua kalau lebih rendah, objek yang pertama tu mesti rendah. Okey. Dekat tengok benda apa, objek apa yang dekat dengan kita ataupun objek apa yang dekat dengan yang ditentukan. Kalau contoh macam contoh yang sebelum ni cikgu tengok, cikgu tunjuk Yaya. Objek apa yang dekat dengan Yaya? Macam tu. Okey. Objek apa yang jauh? Jauh daripada kita. Objek apa yang jauh daripada Ya. Okey. Dan yang ketiga, ukuran tidak standard, iaitu kita mengukur menggunakan objek-objek kecil. Okey. Contoh, awak gunakan pemadam, awak gunakan pembaris, tu objek kecil. Pembaris tak lagi, kita belum ajar ukuran betul. Awak gunakan pemadam, awak gunakan kad. Awak gunakan duit shilling, awak gunakan apa lagi yang pendek? Klip kertas, klip rambut. Okey. So ada pelbagai yang awak dah tunjukkan pada saya. Terima kasih. Okey. Ada juga yang kedua, kita menggunakan tubuh badan. Tubuh kita ni, tangan kita, jengkal, macam mana jengkal? Jengkal. Tapak kaki. Langkah. Langkah berapa langkah? Tapak berapa tapak? Depa, satu depa daripada hujung tangan kanan sampai hujung tangan kiri. Itu satu depa. Ada yang tunjuk cikgu video cara dia ukur depa. Terima kasih. Ada yang bagi cikgu gambar macam mana ukur katil. Ada yang
Memang cikgu sangat terima kasih lah pada awak semua, okay? Yang dah tunjuk video, yang tunjuk gambar, yang dah telah hantarkan tugasan pun terima kasih juga, bagus, okay? Tahniah, good job, okay? Okay, ni kita uji, okay? Ni cikgu ulang kaji sajalah, okay? Contoh, okay, kenal pasti cara untuk objek, ukur objek di sebelah. Okay, contoh yang pertama ni, papan hitam. Dah, kat sekolah kita dah tak ada dah. Kat sekolah kita dipanggil papan putih lah sebab dia kita pakai marker. Ni sekolah mak ayah awak dulu mungkin dia. Okay? Sekolah cikgu. Cikgu pakai papan hitam sebab cikgu pakai kapur. Okay. So, macam mana nak ukur papan hitam? Kalau kita tak ada pembaris, tak ada tempat mengukur. Cikgu dah ajar. Boleh pakai apa? Depa boleh. Langkah boleh. Tapak pun boleh. Nak pakai jengkal? Nak pakai jengkal pun boleh. Kiralah satu-satu sampai lah hujung kan. Okey, pandai. Kotak pensel lah, nak pakai apa? Yes, ada yang pakai pemadam, ada yang pakai pensel, ada yang pakai kad. Bagus. Tinggi kerusi. Ya, ada yang pakai jengkal. Boleh pakai jengkal? Pakai tapak boleh tapak? Boleh. Tapi awak kena baringkan lah kerusi tu. Awak kena baringkan kerusi, jatuhkan kerusi tu, baru awak boleh pakai tapak. Okay? Kalau pakai jengkal, senang. Pakai jengkal, satu jengkal, dua jengkal, tiga jengkal. Okay? Satu, dua, tiga jengkal. Macam tu. Boleh, tak ada masalah. Okay. Nombor 2, lengkapkan. Ni ada gambar, cikgu dah letak dah jawapan. Sebab kita nak ulang kaji sahaja, bukan cikgu nak suruh awak buat. Okay. Tinggi bekas tupperware ni sama dengan 3, boleh kata petak putih ni adalah mozaik, dinding rumah. Okay. So 3 mozaik, 3 mozaik kecil. Tu 1, 2, 3 mozaik kecil. Tinggi hamper ni sama dengan 5 mozaik kecil. 1, 2, 3, 4, 5. Macam tu. Bekas tupperware ni sama lebih tinggi daripada bekas air. Betul lah. Bekas air hanya 2. Bekas tupperware tu ada 3. 1, 2, 3. 3 kotak. Jadi dia lebih tinggi. Bekas tupperware pula adalah sama tinggi dengan bekas air. Sebab bekas tupperware tu 3. Bekas air tu pun 3. So 3 dengan 3 sama. Jadi kat sini sama je macam kita ajar ukuran, macam kita awak dah belajar ukuran hari tu. Dia tak ada pembaris, dia menggunakan dinding di belakang tu sebagai rujukan dia. Macam kita gunakan pemadam, kita gunakan kad, kita gunakan jengkal. Tu dia punya kita punya rujukan. Sekarang dia punya rujukan, dia pakai dinding yang di belakang ni, yang warna putih, kotak-kotak putih ni. Dia nak ukur ketinggian bekas-bekas tu. Jadi contoh macam hamper ni, daripada bawah ni, dia kira berapa kotak. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 kotak. 5 kotak tiles tu. 5 kotak mozaik kecil tu. So kat siapa ada dinding boleh jadikan dinding tu sebagai kata rujukan untuk ukuran. Tak ada masalah, boleh juga. Ni tentang panjang. Sekarang hari ni kita nak belajar pasal jisim. Apa itu jisim? Dia berkaitan dengan berat. Jisim. Okey, daripada buku teks, kenali jisim objek. Okey, tonggas ini berat. Maksud dia, tonggas berat, satu objek yang berat. Saya bawa guna troli. Kalau orang yang tak kuat, bergantung pada seseorang. Ada orang yang kuat, macam ayah awak mungkin boleh angkat tonggas tu. Macam saya boleh angkat tonggas. Okey. Macam awak, mungkin tak boleh. Sebab tonggas memang sangat berat untuk yang baru beli. Kalau dah masak tu, ada ringan sikit. Okay? Kotak tisu ini ringan. Saya boleh
angkat. Ha. Kalau tak tisu ringan, awak boleh bantu mak ayah awak. Okey, berat, awak biarkan ayah awak atau mak ayah awak angkat. Ha, jangan paksa, nanti bahaya. Okey. Yang ringan, awak boleh bantu mak ayah awak untuk angkat. Ha, jangan awak biarkan mak ayah awak angkat saja semua kan. Ha, so, ringan-ringankanlah tulang awak tu untuk bantu mak ayah awak. Okey. Istilah jisim. Okey, macam panjang, sebelum ni kita ada 6. Ada panjang, ada pendek, ada tinggi, ada rendah, ada dekat, ada jauh. Ada 6. Kalau istilah jisim, ada 2 je. Sama ada dia ringan, sama ada dia ringan, ataupun dia berat. Okey. Contoh, ini adalah, siapa tahu ini bekas apa? Ini bekas solotip. Okey, solotip. Berat. Okey. Contoh benda ni, contoh ni berat. Okey, ini berat. Okey. Ni apa? Pen. Pen berat ke ringan? Ringan. Awak boleh angkat. Awak boleh angkat satu jari. Boleh lambung-lambung. Boleh baling-baling. Ini berat. Ini kalau kena kepala ni, boom. Mati. Okey? Kalau ini kena kepala, sakit saja. Sakit, aduh sakit. Tak apa. Kalau ini kena kepala, berdarah kepala. Mau-mau boleh kecederaan otak semua ada. Okey? So ada beza berat yang awak akan terasa bila awak angkat. Ringan, ringannya angkat gitu. Okey, ada beza berat dan ringan. Ada di kalangan awak yang ciri-ciri objek berat ni selalunya dia besar dan susah untuk diangkat. Bukan dia keperluan tenaga untuk angkat. Ciri-ciri yang ringan, dia kecil dan mudah untuk diangkat. Ada juga benda yang besar. Contoh bola angin yang besar tu. Bola angin kalau tengok dalam TV kan, ada jenis yang bola besar-besar. Bola yang orang dalam TV tu main besar kan. Bola tu ada angin. So dalam tu angin saja ringan. So dia boleh diangkat. Okay, tu ringan. Kalau bola ya tak Ziad. Okay, Ziad yang baru-baru ni peserta Paralimpik kita yang lontar peluru dapat emas tapi tidak berjaya. Tak apa, bukan rezeki dia. Tak apa, dia boleh cuba lagi. Macam kita kena usaha lagi. Bola yang kecil dia pegang tu berat. Itu berat, lontar peluru namanya. Walaupun kecil tapi dia berat. So ingat, tak semestinya barang tu besar boleh jadi berat. Tak semestinya barang tu kecil boleh jadi ringan. Nak tahu barang tu berat atau tidak, awak kena cuba angkat. Gitu. Jangan tengok je. Contoh awak tengok daripada jauh, besarnya bola tu, boleh ke angkat? Okey. Tu daripada jauh. Tengok saja, tidak boleh menentukan objek tu berat atau ringan. Okey. Kalau nampak daripada jauh, awak nampak kecil bola tu, bola yang berat kan, bola lontar peluru tu nampak ringan, kecil, tetapi cuba ambil, berat. Silap-silap bawa kena pakai 2 tangan. Ada yang tak boleh angkat pun. Okey, ada abang-abang awak, akak-akak awak tak boleh angkat pun bola tu. Kita kena cuba angkat, baru kita tahu benda tu ringan ke berat. Cuba untuk angkat. Cikgu tak kata boleh angkat. Okey, cuba. Contoh awak angkat ni, awak angkat benda ni tak boleh. Maknanya tu mungkin dia berat pada awak. Okey. Setiap orang berbeza-beza. Macam ayah awak mungkin dia boleh angkat awak. Betul. Tapi awak boleh tak angkat ayah awak? Cuba. Berat kan? Tak boleh. So tak boleh. Benda tu awak kena cuba. Walaupun mungkin ayah awak kecil atau mak awak kecil, tapi cuba angkat. Dia berbeza. Tulang badan tu dah lain. Okey. Awak mungkin ringan, tapi mak ayah awak berat. Okey. So, contoh-contoh barang, objek berat di rumah. Satu tonggas tadi. Ni tonggas ni. Ni yang cikgu cakap tadi, tonggas. Kalau baru beli, berat.
Serius, cikgu cakap. Kalau cikgu angkat, mamu sakit pinggang juga. Okey. Sekarang okey lah. Okey, dulu masa kecil-kecil angkat sakit pinggang juga. Okey, cikgu akan, kita akan gulik-gulik lah macam tu. Okey. Kalau objek-objek macam ni, awak tengok je. Kalau ni cikgu dah bagi tahu ni, awak tengok je, awak tahu dah benda tu berat. Okey. Tak perlu diangkat lah. Nanti sakit pinggang lah. Sakit pinggang, cedera boleh mendatangkan kecederaan. So, jangan suka-suka nak angkat objek-objek yang berat. Okey. Cuba sekali angkat, tak boleh, biarkan. Minta tolong mak ayah awak. Okey, TV. TV pun sama. Ada TV nampak saja ringan walaupun nipis. Saya tahu TV awak kadang-kadang nipis. Dulu TV saya tebal-tebal. Zaman saya dulu kecil, TV saya tebal, besar. Bagak tu besar. Jadi, berat. Kita tengok pun tahu berat. Memang berat TV dulu. TV zaman sekarang nipis. Tetapi jangan sangka ia berat. Janganlah macam mana-mana nak cuba angkat. Kan tu jatuh, pecah. Pastikan nak angkat, mestilah ada bantuan orang dewasa. Sebab dia, orang dewasa ni dia boleh sokong awak yang berat. Awak angkat bahagian yang ringan. Okay. Meja makan. Okay. Tu bergantung juga. Meja makan bergantung kepada keadaan. Kalau macam kat rumah saya, memang jenis berat lah. Okay. Meja makan budak selalunya anak saya memang tak boleh angkat lah. Budak kecil memang tak boleh angkat meja makan sebab dia besar satu, berat satu. Barang yang besar tu macam kita cakap tadi, jangan dikatakan berat. Tapi kalau kita cuba angkat barang yang besar, kalau tak boleh, itu maksudnya berat lah. Okay, jangan cuba angkat. Kalau kerusi dia, mungkin awak boleh angkat kerusi dia. Ni almari baju. Almari baju pun sama. Dia besar dan berat. Okay. Katil. Katil yang ada di rumah awak tu. Tilam tu mungkin ringan. Tilam. Mungkin ringan. Saya tak tahu. Mak ayah awak pakai tebal macam mana tilam. Saya tak tahu awak pakai tebal macam mana tilam pun. Saya tak tahu. Tapi tilam mungkin ringan. Mungkin berat. Tapi katil ni bawah ni. Katil bawah ni. Dengan belakang ni berat. Dia perlukan bantuan. Ayah awak pun tak boleh angkat seorang. Kena angkat dengan mak awak. Jadi awak bantu mak ayah awak. Bila dah besar nanti tolong bantu. Okay. Yang ini penapis air. Yang ni kalau ada penapis air di rumah. Okay, ni cikgu bagi tahulah. Benda penapis air ni bukan ringan, berat. Okay. Dan banyak-banyak lagi benda yang kat rumah yang awak rasa berat. Cuba senaraikan. Apa? Contoh peti ais berat. Apa lagi? Peti ais. Lesung batu. Lesung tu yang mak awak masak tok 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 tu. Mungkin berat juga pada awak. Tapi pada mak awak ringan. Okay. So dia ada perbezaan dia. Yang penting kita tahu mana yang berat, mana yang ringan. Okay. Objek ringan di rumah. Buku dan pensel. Cikgu nak highlight kan yang pertama, buku dan pensel. Kenapa? Benda tu dah ringan. Jadi awak jangan nak beratkan diri awak untuk tak nak buat kerja. Ataupun cikgu saya, buku saya berat cikgu. Buku saya berat cikgu sampai saya tak boleh buat kerja. Janganlah macam tu. Okay, buku ringan, pensel pun ringan. Melainkan awak angkat 100 buku. Okay. Kalau satu buku, satu buku mungkin ringan. Kalau 100 banyak jadi berat lah. Okay. Satu buku ringan. Ringan je ni. Buku ni ringan je kan. Buku ringan. Petas lagi buku awak lagi ringan. Okay. Kalau banyak mungkin berat. Sebab tu dalam masa sekolah, cikgu nak pegang buku awak. Contoh buku-buku tulisan awak. Cikgu suruh tinggalkan buku teks jilid 2. Cikgu tak nak beg awak berat. Okay, cikgu tahu memang kalau bawa banyak buku memang sangat berat. Jadi cikgu suruh tinggal dan cikgu pegang. Okay. Tu. Yang kedua, cawan. Cawan di rumah awak ada cawan kan. Cawan tu tak kira lah cawan plastik ke, cawan kaca ke. Selalunya cawan ni ringan. Kalau berat, awak bayangkan cawan tu berat, awak nak minum, nak angkat pun susah. Macam mana nak minum? Jadi mestilah benda tu ringan untuk
mudah kita minum. Kalau berat, susahlah orang angkat cawan tu, kena pakai straw, sedut je. Okay. Tiga, pinggan. Ha, pinggan pun ringan. Ha, cuma kena berhati-hati kalau yang pinggan kaca, cawan kaca, cawan gelas kaca, berhati-hati. Ha, lepas ni untuk pinggan dan cawan, lepas makan, tolong mak ayah awak letak dekat dalam sinki. Ha, benda ringan kan? Benda ringan awak boleh angkat. Awak angkat, letak dalam sinki, pahala awak dapat. Okay? Cawan ni pun sama. Lepas awak minum, lepas makan, letak. Letak dalam sinki. Ha, kalau tak basuh, tak apa. Ha, kalau basuh, alhamdulillah. Ha, okay? Lagi ringan mak ayah awak punya beban. Okay? So, lepas makan, benda yang ringan ni kita ambil, kita letak dekat tempat dia. Okay. Kerusi. Ha, ni kerusi belajar lah. Kerusi IKEA ni rasa. Ha, kerusi ni ringan. Ha, boleh diangkat. Bukan untuk dibaling. Diangkat. Angkat sahaja. Letakkan di tempatnya untuk awak duduk. Bukan awak ambil kerusi tu awak baling. Tak. Memang walaupun dia ringan, tapi tujuannya untuk apa? Ha, bukan untuk baling. Jangan baling. Okay. Handphone. Handphone ringan. Okay. Okay. Walaupun besar macam ni pun handphone awak, tapi dia ringan. Okay. Ringan. Okay. Awak boleh pegang kan? Awak boleh angkat. Boleh main. Boleh angkat tu maknanya boleh, benda yang boleh angkat, tu ringan lah. Okay. Buku yang awak angkat, ringan. Handphone yang awak angkat, ringan. Benda yang tak boleh angkat, tu berat. So, jangan nak angkat. Bahaya. Okay. Tunggu awak dah betul-betul kuat, dah bersedia, baru boleh angkat. Okay. Yang terakhir, contoh yang terakhir adalah remote TV lah. Ha, ni remote TV ringan. Awak bayangkan kalau remote TV berat, macam mana awak nak angkat? Letak TV, remote tu letak je kat situ. Awak letak je remote tu, tak boleh gerak dah. Tak boleh angkat. Tak boleh angkat. Nah, remote tu tak boleh angkat. Awak bayangkan macam mana awak nak rakam. Nak rakam, nak tengok TV. Nak tukar TV 1, TV 2, TV 3. Macam mana? Okey, sebab tu kejadian dia ringan. Untuk mudahkan awak mengangkat. Okey, so ada banyak lagi lah objek yang lebih, objek ringan dan objek berat di rumah awak. Okey. So, bandingkan objek di bawah. Ni daripada buku teks. Cikgu ambil daripada buku teks. Cikgu ambil cikgu kopi. Objek yang mana ringan, yang mana berat. Okey. Contoh A. Antara susu tin, susu pekat manis tu, dengan susu tepung awak yang besar tu, mana yang lebih berat? Mestilah susu tepung ni berat. Okey, sebab dia banyak, jumlah dia lebih banyak daripada susu yang tin kecil ni. Okey, B. Meja dengan tong sampah, mana yang lebih berat? Mestilah meja. Tong sampah, tak ada sampah, confirm lah ringan. Okey, lain lah dalam ni ada batu. Kalau dalam tong sampah ni ada batu, jadi berat. Tapi tengok gambar tu kosong kan, jadi dia adalah barang yang ringan. Okey. C. Minyak botol besar dengan minyak botol kecil, mana yang lebih berat? Minyak botol besar lebih berat. Awak jangan cuba-cuba nak angkat. Contoh awak lepas membeli belah dengan mak ayah awak, Nak tolong mak ayah awak ni angkat minyak. Minyak berat, jangan cuba-cuba. Okay, tanya dulu mak ayah awak boleh tak angkat. Kalau awak boleh angkat tak apa, kalau tak boleh jangan, nanti sakit. Minyak botol kecil, ringan lah. Okay, so dekat sini awak tengok, Selalunya objek yang besar itu berat, objek yang kecil itu ringan. Tetapi ingat, bukan semua yang besar itu berat, bukan semua yang kecil itu ringan. Okay? Kena ingat. Macam mana nak tahu? Kena cuba angkat. Cuba pegang, angkat. Kalau awak boleh angkat, ringanlah benda tu. Kalau awak tak boleh angkat, beratlah benda tu. Okay, contohlah, walaupun pen ni kecil, tapi dalam ni kita tak tahu isi apa. Jadi dia jadi berat. Contoh dia jadi berat, awak tak boleh angkat, itu adalah objek yang berat. Okay. Okay.
Contoh ni kotak besar, ni kotak besar. Kalau dia berat, awak, kalau dia ringan, awak boleh angkat. Ha, boleh angkat, tak ada masalah. Ha, kalau dia berat, awak tak boleh angkat. Ha, ni. Okey? Ha, dia tengok je, walaupun nampak ni kecil, nampak besar macam ni. Okey. Andai kata awak cuba angkat, tak boleh angkat, ha, mana objek tu berat lah. Kalaulah benda tu besar macam mana pun awak boleh angkat, mana benda tu memang boleh angkat, benda tu ringan. Okay. Alhamdulillah kita telah berjaya pelajari topik hari ini, iaitu apa? Istilah untuk jisim. Ha, bukan istilah untuk berat, istilah untuk jisim. Berat, ringan. Ah, okey, itu dua je. Kalau panjang jadi 6. Ukuran panjang ada 6. Berat, untuk jisim dia ada berat, ada ringan. Ah, tu je. Okey. Okey, untuk aktiviti hari ini sangat mudah, nanti cikgu kongsikannya. Okey. So, ingat, benda yang besar tak semestinya berat, benda kecil tak semestinya ringan. Dan nak tahu, macam mana nak tahu cikgu? Cuba pegang dan angkat. Haa, gitu, tu dia. Cuba angkat. Haa, jangan. Kalau kali pertama awak cuba, tak boleh angkat, haa, mana itu berat lah. Haa, okay, contoh kotak ni, awak pegang, nak angkat, tak boleh. Haa, tu berat. Tapi kalau awak pegang, boleh angkat, ringan. Haa, sama macam phone. Contoh phone ni casing je, phone dia cikgu rakam ni, okay. Contoh phone, letak atas meja, awak nak angkat phone ni, berat, tak boleh angkat. Tapi kalau awak boleh ambil phone ni, pegang, boleh buat type message lah, main game lah, apalah, maksud dia ringan lah. Ha, tu maksud dia. Okay, itu saja untuk hari ini. Nanti cikgu akan sharekan aktiviti. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.